Dalam majlis lain, Premier Sarawak telah menyampaikan pingat perkhidmatan setia bahagian Sibu kepada 298 penerima. Timbalan Residen Sibu, Christopher Ranggau Unting, mendahului senarai penerima pingat perkhidmatan setia bahagian Sibu dalam majlis diadakan di Kompleks Islam Sarawak Sibu pada Isnin. Penerima kedua adalah pegawai daerah Selangau Enting atau Inting Nyami dan disusuli pegawai daerah Kenewit Jacqueline August atau August Jahar. Turut menerima pingat perkhidmatan setia pada tahun ini ialah Residen Bahagian Sarike Michael Roni Langgong, Residen Bahagian Kapit Galong Luang dan Pemangku Pengurus Besar Lembaga Pelabuhan Rajang Hayati Kiprawi. Manakala penerima yang telah berkhidmat melebihi 39 tahun terdiri daripada Ambrose Cheng Loi Hee Yang yang juga merupakan setiausaha akhbar kepada Premier Sarawak. Beliau disusuli Wilbert Jampi Tinggang, Andrew Uka Alo, Belajar Jagon, Lee Ling Sang, Wahab Abdul Hamid, Ajin Balong, Lim Litan, Duni Tanjong, Margaret Marcus Sunggum, Ide Lala William Dumbal, Gapar Muhammad atau Muhammad Ulai, Renang Naung, Lemon Muyang, Ros Kasi, Irah Malang, Rebecca Sapok Jalong dan Ganilun Moleng. Majlis kali ini merupakan yang kedua diadakan untuk tahun 2023. Pada majlis kali ini, seramai 298 orang penerima telah dijemput yang terdiri daripada 16 buah jabatan agensi, merangkumi 13 kerajaan negeri dan 3 persekutuan. Senarai penuh penerima pingat mengikut jabatan seperti tertera.